Daniel. Rafal, sebelah sini. Anak mau main sebelah sini. Ini bau niki lu, bukan sini ada pintu kami. Oke, pokokin. Seorang satu, mati belakang mati. Ini nampak ada, nampak ada. Mate, dalam terus.
Rekal. Tengok ni, ni. Daniel rapat, Rekal masuk tengah. Tengah. Ah, okey. Lagi. Ready. Ya, Rekal. Main. Adam, naik sikit. Bola dulu. Okey, kau punya bal. Kenapa bal? Bola dulu. Okey. Baik. Ikut ambil 14 ni. Ambil 14 ni. Apa? 14 ni. Nampal. Tepi lain. Bibi! Wis, yo bol. Nova, turun Nova, tolong Nova, tolong. Salam. Kau nak main macam ni.